Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Tada. Abaikan apa sih pak? Betul, kau orang tengok ni, comel ke yang kasut ni? Tada. Hai semua. So hari ni Hania akan tunjuk Hania punya skincare sebab ramai sangat yang minta nak skincare. Hania nak skincare, Hania nak skincare, Hania nak skincare. So Hania akan tunjuk kat korang apa skincare Hania pakai. Sebelum tu korang jangan lupa subscribe Hania dulu tau. Sebab bila korang subscribe, bila ramai subscribe Hania, Hania rasa macam lagi seronok nak buat video untuk korang. Okay, so jangan lupa subscribe and jangan skip iklan. Saya nak buat pengumuman sikit. Saya adalah seorang yang rabun. Jadi bila saya nak tunjuk apa skincare yang saya pakai, saya kena buka spek mata saya. So kalau macam nampak macam pelik video tu sebab macam tak nampak macam tu, faham lah, okay? Saya minta maaf dulu awal-awal. Sekian, terima kasih. Jadi marilah kita tengok apa barang-barang yang Hani pakai, okay? Yang pertama, mestilah korang kena pakai pencuci muka. Korang wajib pakai pencuci muka. Itu paling penting. So, pencuci muka yang ni pakai. Ini pakai Eversoft. Yang ni. Okay. Ni best. Padahal ni best lah. Sebab dia macam terus hilang minyak yang dekat muka tu. Takkan nak tunjuk macam mana nak pakai pencuci muka kan? Takkan korang tak tahu. Korang just ambil sikit and then korang basuh muka korang. Letak kat muka, basahkan. Siap. Macam tu. Lepas tu, kita mestilah pakai toner. So, Hani pakai toner daripada Sambai ni. Yang ni yang warna kuning. Kuning ni Uja Niacin. Tengok ni. Oh, sebelum tu, harga ke apa semua ni akan tulis dekat description box kat bawah, okay? Sebab Hani tak ingat dah harga dia. Hani dah beli lama gila. Okay. So, pakai toner. Hani dah pakai. So, Hani pun tak pakai apa-apa lagi sekarang ni. Marilah kita pakai. Okay. Kadang-kadang sapu je kat muka. And then kalau korang rasa macam nak bagi dia meresap macam tu, korang tepuk-tepuk dia. Dan tepuk kuat-kuat sebab kesian muka tu kan. Gitu. Next, kita pakai mask. So, Hani pakai mask daripada Foreo yang Make My Day punya, okay? Okay, nak pakai benda ni, dia kena ada device dia. So, kita pakai ni. Foreo UFO Mini. Okay. Barang ni Hani baru beli je. So, nanti kalau korang nak tahu elok ke tak elok, Hani akan buat video lain. Buat review, okay? Lepas kita kena buka ni lah. Okay. Kat dalam ni dia ada macam mask kecil je. Macam ni. Okay. Cara dia, letak dekat atas folio tadi. Dan tutup. Kita on dia. Okay, dah on. Use a circular motion as you gently glide UFO across your face and neck, distributing mask essence evenly. Allow your mind and body to slowly awaken as the red LED and a gentle warmth. Tak, dia rasa macam panas. Dia rasa panas sikit. Best dia pakai dia. Sonic pulsations infuse moisture into your skin for a radiant, healthy-looking complexion. Reese's, the anti-pollution formula is locked into skin, while the green LED helps reveal a brighter, more even skin tone for an all-day glow. Your smart mask treatment is now complete. If you'd like, you can repeat the treatment.
Otherwise, dispose of the UFO activated mask and rinse your device. Okay, dah diam. Okay, dah habis pakai benda ni, so korang boleh tutup je lah yang basuh benda ni, okay? Just tutup. Okay, and then tunggulah dia kering. Tepuk-tepuk. Oh, lupa nak cakap. Okay, kalau korang nak pakai skincare ke apa ke, jangan lupa tengkuk korang, okay? Kau jangan pakai kat muka je. Tengkuk korang tu pun macam sebahagian daripada muka korang juga, okay? Jangan lupa. No, jangan lupa tengkuk. Tunggulah dia sampai kering. Kita dab sampai kering. Kita betul-betulkan kening sikit bagi macam cantik sikit. Okay, dah kering. Kita next kita kena pakai apa? Serum. Okay, ni serum Yuja juga. Daripada Sambai Mi. So, kita pakai satu pump je. Okay, satu pump. Kita dab kat muka. Tengok dia macam toing. Macam ada labu. Dah. Aku dab. Tubuh lain. Tiba. Okay. And then selepas pakai serum, kita pakai moisturizer. So moisturizer pun sama daripada Sambai Mi Hijau Niasin. So pakai sikit je. Sebab tadi muka dah cukup moisturize dah dengan apa? Essence for you ni. So pakai. Okay, ratakan dekat muka. Okay, dah. Lepas pakai moisturizer, kita pakai sunscreen. So korang jangan lupa tau pakai sunscreen ni. Hani pakai sunscreen daripada Skin Aqua yang tone up punya. Nampak tak? Nampak kan? Nampak kayak ni. Ouch. Cucuk kot pini. Yang ni korang tak boleh skip. Ni wajib. 3 kali wajib. So wajib pakai, okay? Ni lah yang lindung kulit korang daripada sunburn apa semua, okay? Kena pakai sunscreen. Sunscreen ada banyak jenama, bukan ni je. So korang boleh cari yang mana yang korang nak, okay? Kat Watson ada. Kat mana ada? Ni je. So kita pakai sun macam aku kan. Aku sebenarnya malas tau nak ikut yang diorang kata letak kat 2 jari tu. So aku pakai macam ni. Aku akan letak dia kat muka macam ni. Yes, macam tu. Susah pula nak tutup. Okay. Lepas tu ratakan. Ratakan. Bawah tengkuk ni. Bawah tengkuk, bawah dagu. Dekat tengkuk pun korang letak lah, okay? Next! Inilah benda yang pada aku benda ni penting sangat. Ini ialah lips balm. Daripada Sebamate. Ni best gila sebab dia ada SPF 30. So dia boleh lindung kulit korang juga. Kalau korang tak nak bibir korang hitam ke apa ke, jangan lupa pakai lip balms. Okay. Ni kita ambil, kita rembat adik punya. So kalau macam, kalau korang selalu tengok video-video ni kan, haa ni selalu pakai benda ni. Yang curi dia punya lah sebenarnya. Yang korang asyik tanya tu, lipstick apa? Ni lipstick pada Beat Beauty Ashali yang jual dulu. Belum habis lagi tau. Itu saja untuk muka. Okay, ni kalau korang, aku ada tengok dekat TikTok, okay? Diorang ada pakai lotion untuk putihkan tangan diorang. So aku tak tahu dia elok ke tak. Aku pakai je.
So pakailah ni dekat tangan. Yang ni pun ada SPF juga, SPF 30. Sama macam lip balm tadi. Dah pakai. Selalunya kan kalau orang review-review dia tunjuk macam ni. Texture dia macam ni eh. Okay, dia ceni. Haha. Taklah aku sapu je kat tangan kau. Sapulah sampai sini-sini ke suka hati korang lah kan. Okay. Jadi pakailah kat tangan. Macam bau dia pun macam boleh tahan. Wangi. Kinilah benda yang terakhir yang aku nak tunjuk tu. Dia dah tak nampak dah. Dekat sini dia tulis put. Sibuk je dia ni. Diam. Okay. Ha. Ni lah pearl cream. Pearl cream daripada Sendayu Tinggi. Ha, benda ni pun ada SPF juga tak silap aku. Tapi aku tak ingat berapa. Dan aku dah pakai banyak. Ha, tak cakap aku lagi. Ha, ni dah pakai banyak. Ha, benda ni best sangat. Dia macam boleh gantikan foundation. Tapi dia lah salah satu skincare. Selalunya ni akan pakai krim tadi lepas pakai sunscreen. Lepas pakai sunscreen. Okay? Tapi kalau tak nak pakai sunscreen, hanya pakai ni je. Dia boleh buat muka korang glowing gitu. Tapi ni pakai skincare pun dah glowing kan. Sebab itulah aku sangat sebab itulah hanya sangat suka pakai Yujan Yasin ni. Ha, dia ni brightening sebenarnya function dia. Apa-apa pun nanti aku tunjuk harga dia kat bawah, okey. And kalau korang nak beli pun ada link kat bawah, okey. Itu je video daripada Hani pada hari ini. Okey, sekian terima kasih. Nanti kalau ada masa datanglah dekat YouTube Hani lagi tengok tau video Hani, okey. Bye, love ya. Okey, itu je video daripada aku. Aku lagi. Ni apa eh? Wah. Cantik. Weh, boleh tukar-tukar warna. Macam lampu LED yang orang selalu letak kat bilik TikTok tu.